Alhamdulillah, kita dapat jumpa lagi sekali untuk sambung pelajaran kita. Kita sampai ke tamrin kan? Tamrin wahid. Okey. Ustaz Jiraman. Tamrin exercise. Ajib anil asilatil atiyati. Answer the following questions. Wahid, maza yuridul abna'u ay yashtaru minal suqi. Maza what do you want? Abna'u, what do the doctors want? Bukan doctors. Ini bukan abna'u. Abna'u. Anak eh, children. Sons. What are the sons want? What is the son want? To buy. From? From the market. Maza yuridul abna'u an yashtaru minas suq. Al-abna'u, jawapan dia? Al-abna'u. Abna'u. Yes. Yuridu. Yuriduna ya, sebab dia jamak ya. Yuriduna. Ai. Baik kan? Yashtaru. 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 Nak beli apa eh? Ya. Aklaman. Aklaman. Wa dafatiru adafatiro wa dafatiro masatiro wa masatiro tai tiro ialah tiga tu paket binal asuki minasuki. Abna'u yuriduna diguna ayastaru aqlama wa daftaro dafatiro wa masatiro ya tengok ni masatiro dafatiro ya aqlaman wa dafatiro masatiro. Mana al-suki? Minal al-suki. From the market. No, from the market. Ada soalan? Boleh mula dengan yuridu tak? Boleh, yuridu boleh. Yuridu al-abna'u. Boleh. Day one, boleh. Yuridu al abna'u an yashtaru. Oh, kalau yuridu kalau nak ada abna'u juga yuridu ialah yuridu al abna'u boleh juga yang ni. An yashtaru? An yashtaru, yes. Baru cakap itulah pen tu ya. Atau nak cakap yuriduna boleh juga yuriduna an yashtaru aqlaman dafatira wa masatira minasu. Oh, tak payah cakap al abna'u tu. Yuridu an ashtaru je. Sebab ni mereka lah. They want to buy. An yashtaru. They want to buy. They want to buy, ya? Yes. Aklaman wa daftaran. Wa dafatira. Wa dafatira. Masuk, ya?
Minasu. Okay, Isnan. Saya Hmm. Maza turidul banatu an ya huzna li Salma. What? What? The daughter want to take to Salma. Yes. So, To bring to turi, Salma. turi do, turi do. Al banatu an Ya ya Husna. hu ya huzu. Ya Husna. Sama ya. Oh ya ya ha. Ya huzna li Salma. Aku tu kota kota apa ya? Ul bata. Halwa. Ul ahul hul batal halwa. Ya ul batal halwa ya. Ul batal halwa. Like I say, they want to bring box of chocolate for Salma. So they want. They want. They want to to redo juga kan? Kuna, kuna lah. Kuna, you start dengan banatu. Tak tak payah banatu, tak payah banat. They want. They want to redo. No. Turidul yak turidu she wants day one pun lah. Oh day. Alah. Turidu day is yuri pun lah. Turidu na. Kan itu untuk home. Pun lah. Pun lah. Una, yuridna. Yuridna ya. Yuridna. Yuridna al an, banatu. Tak tahu ya. Yuridna an dewan. Oh, they want to bring. Yuridna I, an husna. Ya husna. I Salma. Ya Ali. Husna, ya Husna, ul batal halwa, ul batal halwa, di Salma ya, ul batal halwa, halwa. Di Salma, di Salma, di Salma, di Salma. Ridna, ayah Husna, ul batal halwa, di Salma, di Salma. Ridna, Ridna, ya. They want to bring or to get for bring a box of chocolate for Salma. Okay, ada soalan? Ini sebab kenapa dia mula dengan to redo Albana tu. Ini tu she wants Albana tu. Ini he wants Al-Abna'u. Itu bukan fa'il tu. Ini fa'il. Ha. Abna'u fa'il. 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 Tapi mula, kenapa mula dengan fa'il yang singular? Macam mana fa'il is oni? This yuridu is yuridu. Singular, yes. Yuridu ho, turidu hiya. Tapi al-abna'u. Jama'. Ya, jama'. Itu ayah taru. Siapa tahu sebab dia? Duduk depan. Sebab dia kat depan. Kalau verb, kalau ayat bermula dengan fa'il, tak kira lah fa'il dia ramai, ramai ke dua ke tiga ke. You have to use the singular verb corresponding to the gender. Ya? Kalau masculine, masculine. Kalau feminine,
feminine ya. Feminine. Okay. So kalau kalau ayat start with a verb, the verb must be singular. You cannot say yuriduna al-abna'u. Tak boleh. It's wrong. You cannot say like that. Eh? You cannot say yuriduna al-abna'u ayashtaru. Tak. That is wrong. You cannot say yuridna al-banatu. That is wrong juga. Ya. You cannot say the turidul banatu. Sebab ni. Pada sikit. Kau sedap hiya. Pakai turidu. Sebab al-abna'u. Kau sedap hiya. Hua. Turidu. Yes. Okay. Okay. Okay, Isnan, Zaman. Isnan, sahih ma yali. Sahih ni correct the following. Yeah, correct the following. Wahid Aminatu bintu Hamidin. Bintu. Aminah anak perempuan Hamid. Bukan. Sebenarnya Aminah siapa? Aminah ya. Aminah ni ayat ni kedua ya. Aminah bukan bintu kan? Aminah ni isteri. Isteri kalau isteri apa? Isteri apa? Isteri Hamid kan? So jawab macam mana? Jawab macam mana kan? Ya. Jadi? Tadi ayat tadi. Aminatu bintu Hamid. Betul kan? Aminatu isteri Hamid kena. Aminatu isteri. Isteri Hamid kan? Isteri apa dia? Isteri bahasa Arab. Isteri Zawjatu ya. Zaujatu Hamidin. Tukar bintu kepada Zaujatu ya. Aminah is the wife of Hamid. Ya. Aminatu zaujatu Hamidin. Aminah istri Hamid atau Aminah is the wife of Hamid. Salma Isnan. Isnan turidu Aminatu an tazuro. Taha. Aminawan to tazau to visit. Ukhta her brother. Ukhta sister. Sister. No. Nak visit jiran dia. So macam mana? So turidu aminatu an tazuro jiran jah. Ja. Apa ya? Jaro. Jaru. Jaro. Jaro tu. Jarata lah. Jarota. Jarota ha ya. Jaro jiran dia. Jarota ha. Jaro jarota ha. Jarotaha. Jadi, ni. Yeah. Ni, uridu an azura jaratana, yeah? Our neighbor. Jarotaha. Jarotaha, yeah? Her neighbor. Ada soalan? Dia fathah, kenapa fathah ukta dengan jarata?
Mau lumbih. Nah, mahu lumbih. Okay. Right. Jadi kenapa Hamidin? Ini Jerman Hamidin. Itu Hamidin. Kenapa Hamidin atau berzaujatu Hamidin? Zaujatu. Kenapa Hamidin? Pasal apa Hamidin lah? Kenapa tanda bawah? Mansub lah. Kan? Dia majrur, tanda bawah majrur. Majrur, ha, majrur. Kenapa majrur? Pasal apa majrur? Majrur tanda bawah. Kenapa dia tanda bawah? Kenapa dia majrur? Dia hijab. Maklum dia. Kan, maklum lebih mansub. Tanda atas. Kenapa tanda bawah? Tanda bawah. Selama dah apa? Apa di idofa apa Mudhaf ilaihi. Mudhaf ilaihi. Yes. So, mudhaf ilaihi ya. Mudhaf ilaihi tanda bawah. So bintu ataupun zaujatu mudhaf hamidin mudhaf ilaihi. Right. Okay, salasa. Salasa. Qala Hamidun bizaujatihi. Ighsili. Ighsili mindili. Mindili al aswa as al aswada. Hamid said to his wife, wash my mindili, wash my apa ni, shirt lah. Wash my clothes, wash my handkerchief, wash my black handkerchief. Oh, ini salah kan? Bukan black ni, apa ni? Rasa white ni. Putih, white. Bukan. Dia tu basuh white shirt kan? Ah, baju dia. White baju. Oh. White shirt. White shirt. White shirt apa so, dia? Ola Hamidun Lizawi Jatihi Aksili Aksili Komisi ya. Nah, komisi. Komisi al ab al abiyado. Abiyado. White shirt. Yes. White apa shirt? Yes, al abiyado. Khamisi al-abiyadu. Ya? Kenapa al-abiyadu? Kenapa abiyadu ataupun al-suwad? Kenapa fathah? Abiyadu. Kenapa fathah? Kenapa fathah? Dia kalau mindilil aswada. Mindilil aswada. Mindili kena kenapa aswada aswada mansub kan kenapa mansub kenapa mansub patutnya kenapa mansub ya pasal al kan hmm
Abdul Mansur. Ini pasal dia nominative noun ni. Dia yeah, okay. Nominative noun. Dia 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 apa? Comparative noun, okay. Tak ada aswad dia color ya. Yeah. This is color. Oh, okay. Dia dia tak ada ni, just color ya. Bukan mudah ilahi. Bukan. Dia dia fathah sebab dia. Sebab apa dia fathah? Aku dapat. Ir sili. Oh dia, dia dia tak boleh ni, dia tak boleh stand, dia tak boleh tanwin dia. Eh, tak, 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 tak. Sebab ni ada al, kalau ada al dia boleh. Eh? Ir sili. Ir sili apa maksud dia? Iksili wash. Ha, dia fail apa ni? Iksili ni fail apa? Fail apa? Nah, siapa fail dia? Fail dia, saya. Kan. Fail. Siapa yang kena buat? Siapa yang kena buat? Wash. The wife lah. Nah, so anta anti lah ya. Anti, ya. Ha, Hamid cakap pada isteri dia. So that means bila dia cakap tu, dia cakap pada wife dia. So wife dia is auntie lah kan, bukan anta ya. Kalau auntie misalnya ada ya, iksili. Kalau dia cakap dengan pada anak lelaki dia, iksil. Which is anta, dia tak ada ya, iksil. Kalau untuk anta, PLM, kita cakap iksil saja. Iksil ya. Tapi kalau untuk anti, iksili. Tambah ya dia, jadi iksili. So sebab cakap pada perempuan, so, iksili sebab cakap wife dia kan, mendi li al aswada. So kalau iksili PL mesti ada apa? Ili mesti kalau ada fa'il dia anti. So lepas tu mesti ada apa? Ada na apa? Ada maf'ul lebih lah kan? Maf'ul lebih. Ha, maf'ul lebih dia apa? Maf'ul lebih dia mendili. Mendili. Ha, mendili is yang kecil. Oh, aswada, al aswada is the adjective, is the sifat, sifat kepada kepada negatif. Ha, and maf'ul bih is always mansub, tanda atas. Tapi ini tak, ini tak tanda atas because ada ya. Jadi my yang kecil. Kalau nak kata our yang kecil, our yang kecil, nak kata the black yang kecil, mana? Silly, the black yang kecil. The black yang kecil. The black yang kecil. Yang ni, wash my black handkerchief, ya, yeah? Maksud ni. My wash, sebab idhafah ni is always makrifah, ya, yeah? It's considered to be treated macam ada al, ya, yeah? Sebab tu dia punya sifat ada al, sebab ini considered as a makrifah, sebab idhafah. Ada mudaf, mudaf ilahi ya. Bila ada idhafah, it's always considered as a ma'rifah. So dia punya sifat mesti ada al juga ya. So my black handkerchief. Sebab tu dia aswada. Sebab tu dia fathah. Tapi nak kata-kata forget my, nak kata wash my
Wash the black handkerchief. Nak kata Wash the black handkerchief. Actually. Actually. Wash Mindy. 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 Min apa? Mindy, Mindy. The black handkerchief. The point is the black al aswad. Yeah. Al aswad the black kan? Tapi bila ada is ada sifat, dia punya benda nak describe pun mesti makrifah. Al mindi. Al mindi. Al mindi. Al mindi. Al mindi al aswada. Al mindi apa? Mindi lalilu. Al mindi lun. Dah. Sebab dia mahuk lebih mesti apa? Al mindi. Al mindi li. Oh. Mahuk lebih mesti apa? Apa ni? Masuk. Masuk kan? Tanda masuk, atas. Masuk. Tanda atas. Al-Mindila. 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 Al-Aswa. Aswada. So now kita nampak kenapa dia ada Al. Dan kenapa dia fathah. Sebab dia mampu nombi. Ini sifah. Sifah mesti ikut yang benda yang dia describe. Ya. So Al-Mindila Ma'rifah. Sebab tu dia yang ni Al-Aswada. Ya. Yeah. Kalau kata kalau tak ada Al, Iksil a black handkerchief. Dia cakap wash a black handkerchief. Iksil a black handkerchief. Mindila aswad. Dilan. Mindilan aswad. Aswada. Aswada. Aswada ya. Sebab dia tak ada. Dia tak ada. Dia tak ada. Dia tak ada tanwin. Mindilan aswada. Aswada. Ya, aswada. Sebab dia mamnu' ila sharaf. Sebab dia tanwin lah. Tanwin. Faham tak? Sebab ini kenapa dia guna al aswada, because idafa is considered al ma'rifah, which means dia ada al. Walaupun tak ada al, it's considered ada al, ya. Sebab tu it's considered as why dia punya adjective atau sifat ada al. Because this is idhafa. Sebab tu dia tanda atas, because dia mansub. Ini maf'ul bih. Mindili tak nampak mansub dia sebab ada ya tu. Jadi li. Kalau our handkerchief, Mindi Lana, ya, Mindi Lana, Mindi Lana. Kalau sebab ia tu sebab saya dia mesti tanda bawah, li jadinya. Kitab jadi kitabi, ya, bukan my book. Okay. Ada soalan lain? Baik. Nampak ya? Nampak. Arba'a. Yuridu abna'u an yashabu ila suki kabla solat. Yuridu. The boys or the sons? Sons.
Al-Banan. The sons want to go to the market qabla, after solat. Qabla bukan after. Before. Before. After dia dia nak pergi after kan, ba'da. Ba'da, yes. Ba'da. You ridu abna'u an yashabu ila suq ba'da. Solah. Ba'da solah. Okay. Jadi yang betul ni apa tadi? Apa yang betulnya ni? Nombor tiga tadi apa, Jerman? Iksili. Yang betul iksili. Iksili apa tadi? Baju putih, baju, kan? Putih. My shirt. White shirt. My white shirt apa dia? Permisi. Al-Abyadu. Baik. Permisi Al-Abyadu. Baik. Khamsa. Khamsa. Aroda. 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 Zumala'u al-abna'i antazhabu yazhabu ay yazhabu ila hadiqatil hayawanati. Hayawanati, ya. Apa dah hadiqatil hayawanati? Zoo kan? Zoo. Tapi sebenarnya nak pergi mana? Sebenarnya nak pergi my colleague. Museum. Museum apa dia bahasa Arab? Museum. Bahasa Arab apa museum? Museum. Museum. Apa dia museum? Museum Mathafa. Mathafa. Ah, Mathafa ya, Mathafa. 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 Okay, itu jawapannya. Arada. So, jawapannya. Aroda zumala'u al-abna'i an yashabu ila inilah museum. Museum. Ni. Al-Muthaf. Fa tu tanda apa? Bawah ke atas ke depan? Yang dalam mutaf, apa dia? Macam mana ni? Dia tanda apa? Fa ni. Fa ni tanda tanda bawah ke tanda atas ke depan? Depan tak? Ila muthafu. Muthafun. Kenapa muthafu lah? Kenapa muthafu? Al-Muthafila. Pasal ada preposition ke depan tak? Kalau ada preposition dia ila mutha. Mutafa. Bukan. Mutafu. Bukan. Tanda bawah. Mutafi. Al-Hafi. Al-Mutafi. Preposition mesti tanda bawah. Hadi kati. Tengok. Hadi kati. Ila suki. Boleh masuk kan. Sebab dia preposition. Preposition mesti tanda bawah. Mesti majrur, tanda bawah. Tanda bawah ni dua. Satu lepas preposition, satu sebab dia mudhaf ilaihi. Okay. Jadi sebab selepas zarf zaman. Ya, macam qabla, salatin. Sebab ni zarf. Zarf pun mesti lepas dia mudhaf ilaihi.
Ini consider as a, this is very special. Dalam zaman dia selalu consider as mudhaf. Tapi yang lain macam rujal, tanda bawah. Mudhaf ilaihi mesti tanda bawah ya. Macam tadi, bintu hamidin. Hamidin mudhaf ilaihi. Okay. Ada soalan? Right, kita ada sita. Sita. Yuridu hamidun an yashaba ilal mustashfa ma'a zaujatihi. Dengan anak perempuan lah. Bukan dengan wife. Yuridu, they want, Hamid want to go to the hospital with the daughter. With his daughter. Daughter. Banatihi. Banatihi. Yes. Banatihi. Ma'a banatihi. So, baca. Yuridu hamidun an yashaba ilal mustashfa ma'a banatihi. Ma'a ni apa ni? Ma'a ni harf apa? Harfu ja. Lepas tu dia jadi zaujati ataupun banati ya. Pada harf ja. Preposition eh. Alright, ada soalan? Tak ada soalan, kita pergi nombor tiga eh. Okay. Yes. Zaman. Yes, alul mudarisu kulla minal pola bi hazal soala. The teacher asks all the students this question. Okay, the teacher asks each student this question. All student boleh kata. Maza yuridu haula il polabu. Tulabu. Jibu. Why? Wajibu talib. Itu pilih this one. Mukhtaran minal jumal al-atiyah. Choose the following sentences. Ya sabu nak ilal man'am. Okay. So, bila ni Cik Amir saya tanya, maza yuridu ha'ulail tulab. So, drama jawab, ha'ulai yuriduna an. Ni jawapan dia. Dia kena pilih yang persoalan. Haulai yuridu na'an yashabu na'ilal mal'ab. Ilal mal'abi, okay. Yashaba? Haulai yuridu an yashabu na'an
Ya, sabun lah. Oh, dia suruh jawab ikut sentence ni ke nak, ya. Nak betulkan, oh, betulkan sentence ni? Tak, tak. Dia kena jawapan sini lah. Tapi kena kena bit correct. Dia punya ni lah. Dia punya. Ha, okay. Aulai yuriduna na an an dia nak pergi mana, dia nak pergi yashabu tu, yashabuna tu betul lah, tapi yashabu, yashabu, yashabu ni apa ni, yashabu na tak ada lah, na tak ada, na nun tak ada, dia hilang nun ya, na hilang, ha, yashabu ila al mal'ab, ha, ila mal'abi ya, ha. Sebab ada an, sebab bila ada tak an, ada nun hilang. Kalau on its own, memang ada lah. Yashabu na ila mal'ab. Okay, they went to the playground. This is a proper sentence, ya. Yeah? Tapi bila kita nak tambah ni, this, ha'ulai, this, this, we do, they want to go to the playground. Bila ada an, nun hilang, eh? Yes, habu. Mal abi. Okay. Okay. Patutnya, patutnya jawapannya ha'ulutun labi lah. Patutnya. Okay. Right. Okay. Salma. Maza yuridu ha'ulutun labi. Ha'ulai. Yuridu, yuriduna an yashkunu fi mahaji il jamiati. I want to, yeah, those students want to, they want to stay in the university hostel. Hilang nun ya. Yes kunu. Asanti. Okay. Okay, Jeraman. Maza yuridu ha'ula itulab. Ha'ula. Ha'ula i yuridu. Yuriduna. An. Yajlisu. Pi. Al sofa filosofi al filosofi sebab fi ya filosofi al sofi al awali di apa di one two dia sit want to sit they want to sit in the al wal ni of course eh. In the first row. Fisafil awal. Maksudnya safi, dia pun awali lah eh. Sebab ini sifat dia. Dia ikutnya. Sebab ini dia awali lah ya. Sebab ini dia awal sebab dia hafujar. Ada depan dia. Fi ya. Fi, safi. Mudah, mudah lahir tu. Tak ada bukan mana mudah lain ini harfujar, harfujar ada tanda bawah isim majrur dia safi al awal sifat dia sifat mesti ikut mausuf dia, kalau dia mausuf dia tanda atas dia pun tanda atas, kalau dia tanda bawah dia tanda bawah, tanda depan tanda depan, macam ni tadi aswada kan, sebab yang ni sebenarnya dia tanda atas jadi aswada, dia tanda bawah jadi ni. Yang ni pun sebab dia softy, so sifat mesti lah itu dia al-wali. Okay. Dia mudaf mudaf ilahi, mudaf dia tak ada al. Ya. Yeah? Dia tak ada al mudaf dia. Dia tak ada al, dia tak ada tanwin. Alright. Okay. Maza yuridu ha'ulai tulab. Salma. Ha'ulai yuriduna an yarji'u na
ilal mahaji'i. Kita ada na ya. Ah ya. Yarji'u ilal mahaji'i ba'dal hissati. Hissati saniyati. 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 Itu second apa tu ya? Second period. Oh, second period. They want to return. Return. To the hostel after the second period. Yes, okay. Maza yuridu ha'ulai tulab? Ha'ulai yuriduna an yaftahu al-nawafiza. They? They want to yaftahu. Open. Open. Open the, open the window. Open the windows. Yeah? Open the window. Okay, maza yuridu haula tula? Haula'i yuriduna an ya'huzu hazihil majalata buyut ila hazihil majalata ila buyutihim they want to take lah take this magazine home itu to their houses ya yes. To their houses buyut jamak ya. Buyut. Ila buyutihim. Tihim. Baik, ila jadi ti ya, buyutihim. Buyutihim. Baik. Ada soalan? Apa ni? Ya, huzu tu huzu za wau ada alif tak? Ada. Oh, ada ya? Ya, semua ada alif ya. Ada alif ya. Ha, kalau ada bila an tu kita buat nun ganti dengan ni ya macam ai yajlisu ya. Ai yajlisu. Ya. Yajlisu fi saf ha. Ada alif. Ada alif ya. Ai yajlisu ai ya'khuzu ai yaftahu ayya ruji'u semua ada alif ya. Ya sabu semua ada alif ya. Macam ni lah. Yes. Ayya sabu ada alif. Macam ya sabu ya. Semua ada alif ya. Hilang nun ada alif. Okay. Zaman maza yuridu haula tulab? Haula e yuridu na an ya silu wujuhahum. They went out. They want to wash their faces. Wujuhahum. Kenapa ha? Wujuha. Kenapa masuk? Kenapa tanda atas? Kenapa wujuhahum? Kenapa wujuh tu masuk tanda atas? Wujuha. Wujuha. Ini apa ni? Wujuhahum. Kenapa tak wujuhuhum? Kenapa? Kenapa tak bukan wujuhuhum? Kenapa bukan wujuhihim? Hmm.
Siapa wujuhahum? Kenapa tanda atas? Kenapa bukan wujuhuhum? Kenapa bukan wujuhihim? Siapa eh? Sebab apa? Ya, Salma sebab apa? Sebab mahu lumbi. Sebab mahu lumbi. Pada objek kan? Okay. Sebab bila ada verb, ini yaksilu is a verb, ya. Yeah? So bila ada verb, dia mesti kalau tu kalau kalau dia ada objek, mesti tanda atas, ya. Yeah? You have a verb and you have the fa'il. Fa'il is they, ya. Yeah? They want to wash. Wash apa? Muka mereka. So itulah ha, ya, yeah? Bukan buku. Ya. Yeah? Tapi tapi notis yang ni yashabu dia dia tak ada mahu lebih, dia kena ada harfu jar yashabu ila mal'ab. Ya. Yeah? Dia, dia memang tu because this fi'il is bukan fi'il muta'addi, fi'il lazim. Dia tak ada mahu lebih. So to replace that to get something to be seperti mahu lebih, tambah harfu jar. Jadi ilal mal'ab. Go to the playground. Jenis lama kan yarji'u. Return to, ya, yeah, dia tak ada return mahaji'a, ya, yeah, kena ada harfu jar. Ila, ya, yeah, ke. Ya. Yeah. Kalau dia ada mahu lebih, dia terus jadi apa, tanda tanda atas. Ya ka'unal Qur'ana. Kan? So, mahu lebih. Ya khuzuna hazihil majallata. Ini mahu lebih. Kalau ada preposition antara tu sebelum face tu? Dia jadi wujuhihim. Ha? Wujuhihim. Kalau ada preposition macam kata ila, ya silu dua la la wujuh, tapi tak ya silu tak, you don't need a preposition lah. Maksud apa ya silu? Muka mereka ataupun baju mereka, ya, yeah, atau handkerchief mereka kena maf'ul lebih, dia tak ada preposition. Ya sini memang kena ada maf'ul lebih. Yarji'u, yashabu, zahaba, raja'a, tak perlu maf'ul lebih, ya. Pakai preposition. Nah, sebab tu pakai preposition. Okay. Okay. Okay, Salma. Maza yuridu ha'ulat tulab. Haula haulai yuridu na'an yat yat yatribu ni yatribu ni, ya, yat they want to hit me. Ayat oh, yang ni tak ada. Tak ada alif, ya? Oh, ni tak ada alif? Ya, teribu. Sebab dia sambung dengan domir. Bawa alif. Oh, sambung dengan nun ya je. Dia sambung dengan domir. Okay. Tak ada alif, ya? Okay. Ya, teribu ni. Sebab dia sambung dengan domir. Saya. Ini domain lah kan. Kalau nak pukul dia pun ayat ribu. Kalau pukul dia ha, nah, ayat ribu hu. Ayat ribu hu, ya. Dia lelaki lah, ya. Kip huwa, ya. Ayat ribu hu. Alif tak ada gak, ya. Sebab dia sambung dengan domain.
Pokok kami ya ribuna ya. Ribuna. La yuridu an yadribuna hit us. Okay, ada soalan? Okay. Nak habis ke kita stop sini? Ni stop sini lah. Besok kita boleh stop lah sebab bila ulang balik dia ingat balik kan? Sebab pelan-pelan keluar laju sangat. Dia lupa. So, bila kita ulang balik, dia ingat balik insyaAllah. Kaedah dia. Okay. Okay. Ada soalan sebelum kita berhenti? Berhenti tutup dengan tasbih kafarah. Any questions? InsyaAllah tak ada kot. Okay, tak ada. Alright. Kita tutup dengan tasbih kafarah. Subhanallah wa bihamdik. InsyaAllah. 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 InsyaAllah.